Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i huwas sami'ul 'alim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatin thayyibatin mubarakatin min 'indillahis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu wa syukru lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu 'alaihi wa natubu ilaihi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Seluruh warga PKIL KWSP, khususnya kepada penaung nasihat yang dipertua PKIL KWSP Ustaz Tuan Haji Zamri Asron, juga juru teknik bertugas saudara Wan Eddie Yuzlan, dan seluruh warga PKIL KWSP, warga kerja KWSP, seluruh kaum muslimin muslimat yang bersama pada ruang pengajian kuliah Zuhur kita pada hari ini. Hari ini 1 Disember, berbetulan 26 Rabiul Akhir 1443 Hijriah. Ya, KL City menang malam tadi mengalahkan JDT, tapi tetap kita tak cuti sebab kita warga KL yang setia bekerja ya sampai petang hari nanti, insya-Allah. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini ya DJ kita tak bersama. Agak saya juga rasanya kerana terus bersiaran begini tanpa ada ruang untuk kita bersama dalam suasana yang agak lebih formal. Tapi pada saya ini pun memadai. Dulu pun kita begini, ya. Teringat kita pada sepotong nasyid apa, hidup di kubur yatim piatu. Tapi sambungan dia tak sanggup nak nyanyi pula. Ya, artinya biasa je kalau bersendiri pun, ya. Sebab ada waktunya nanti memang kita akan bersendiri di sana, hidup di kubur yatim piatu, tinggallah seorang. Moga-moga dapat rahmat dan restu. Amin ya rabbal alamin. Jadi macam dulu, saya nyanyi dulu kalau sendiri yang begini, bagi semangat untuk kita bermula. Ya, mari belajar, mari beramal. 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 Ilmu itu cahaya, jahil itu berbahaya. Ilmu itu cahaya, jahil itu berbahaya. Ilmu itu cahaya, jahil itu berbahaya. Mari belajar, mari beramal. Mari belajar, mari beramal. Mari belajar, mari beramal. Mari kita belajar dan lepas tu kita beramal. Alhamdulillah. Tengah hari ni, okey, sebelum mulakan pengajian, suka saya nak kongsi bahawa saya ada satu perkongsian. Saya baru kompos dan riliskan satu lagu nasyid. Tengok kat YouTube tuan-tuan. Tajuknya Anugerah Keinsafan, yang disuarakan, dinyanyikan oleh artis nasyid Malik Suhaimi. Lagu tu saya kompos 100% saya, lagu dan lirik saya. Tolong support. Nanti linknya saya sharekan lepas kuliah ni. Kita ngaji dulu. Ya, Anugerah Keinsafan. Antara yang lagu tu berbunyi gini. Terimalah taubatku ya Tawwabu ya Rahim. Izinkan aku menagih maghfirahmu ya Azim. Begitulah. Sikit je lah intro iklan. Tonton cari sendiri. Tapi dengan ngaji dulu, jangan cari kat YouTube sekarang. Ya, Anugerah Keinsafan Malik dengan Q, Malik Suhaimi.
Okay, Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada tengah hari ini kita dapat bersama lagi menyambung rahmat Allah yang semoganya bertali arus berpanjangan sampai ke hujung nyawa kita insya-Allah dengan kehadiran kita ke ruang-ruang zikrullah yang Rasul kata idza marartum bi radil jannah idza marartum bi riyadil jannah, bila kamu berlalu ya melintasi taman-taman syurga farta'u serta ila, ambillah bahagian, joinlah them. Subhanallah. Para sahabat bertanya, Umar Riyadul Jannah, mana ada taman syurga kat dunia ya Rasulullah? Mana benda apa taman syurga? Rasulullah jelaskan dengan dua patah perkataan, hilaqud dzikr. Halaqah zikrullah. Majlis ingat Allah, ingat agama. Inilah dia tuan-tuan. Rasulullah pesan. Jadi kita sambut pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kongsikan pada kawan-kawan kita yang tak pernah pergi taman syurga tu. Ya, ada kawan kita tak pernah pergi taman syurga. Sedangkan ada taman syurga kat dunia. Kesian kat dia orang. Yang pas-pas lah. Sebab tu agama kita didasarkan dengan rahmat. Ya. Foundation dia rahmat. Artinya apa yang kita buat bukan dengan rasa menyampah, benci, geram, dendam. Ya. Kita kongsi sesuatu yang baik. Ajak pada benda baik pun dengan kasih rahmat. Kesian kat dia orang. Ya. Dia orang patut dapat juga benda yang sama. Salawat dan salam untuk kekasih hati kita, junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Ya, di keluarga staf besar baginda. Dan terima kasih pada semua yang beri salam pada saya, sayang Suraya Kasim, ya, juga Zaiti Akhtar, ya, dan kawan-kawan yang lain yang beri salam tak sempat saya nak tengok skrin semua, Uzaimah dan sebagainya, Uzaimah Hashim bersama Husain, Jamal Husain dan rakan-rakan yang lain semua. Ya, dengan lafaz yang saya dahului dengan Assalamualaikum untuk yang mahu masuk, dan saya juga menjawab salam tuan-tuan perempuan semua rakan-rakan Facebook PKIL KWSP. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab pula Suraya. Okey. Hari ini kita masuk membicarakan bab baru, iaitu bertautan baru, iaitu bercerita tentang masih memahami dan menghayati bacaan-bacaan dan pergerakan dalam solat kita. Hari ini kita rujuk muka surat 303, 303, nombor yang cantik. Ya. Perkara 7, ya, perpuluhan 2. Ya, perkara 7 iaitu 2 kali sujud bagi setiap rakaat. Penghayatannya macam mana? Sujud kita maksudnya. Sujud kita tu kena kita hayati. Okey. Jadi sujud ini adalah pernyataan patuh dan taat. Ini feel ya. Jadi sujud ni kita tak buat, melainkan pada sesuatu yang memang kita patuh, akur dan berserah diri padanya. Sebab tu dijelaskan bahawa sujud ini adalah pernyataan, ya, persembahan, ya, apa lagi, peragaan kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ketaatan kita yang mutlak hanya kepadanya. Faham tak? Ya? Kalau orang kita sujud dengan orang pun kita tunduk, yang hormat sikit kita tunduk lebih sikit. Kalau orang Jepun dia sampai peringkat bungkuk, hormat pada ketua dan maharaja dia. Dan pada Tuhan yang satu ni kita turun sampai ke bumi sana, ya, ke tanah sana, sembamkan part paling tinggi ni, dahi ni, ya, kepala ni letak paling bawah. Untuk apa? Untuk menyatakan taat, setia, kepatuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pelik sebenarnya. Pelik apa Ustaz? Pelik sebenarnya bila kita buat benda yang sangat rare, sangat besar, sangat jarang kita lakukan, melainkan dengan perasaan begitu, tapi kita tak rasa apa-apa. Sujud saban hari tapi tak rasa pun kita nyatakan kepatuhan, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ketaatan dan kepatuhan ini bukan terbatas pada waktu mengerjakan sembahyang saja. Memang kita persembahkan setiap rakaat 2 kali sujud. Artinya kalau sembahyang Zuhur nanti kita akan 8 kali sembam dahi ni kat tanah, separas dengan lantai, tapak kaki kita berpijak. Ya. Tapi sebenarnya pernyataan itu bukan waktu solat sahaja. Malahan ia berterusan hingga keluar daripada sembahyang. Ya, dan tujuannya pernyataan perakuan ini adalah supaya kita kekal dalam ketaatan, kepatuhan kepada Allah Azza wa Jalla, Tuhan yang memberi hidup pada kita. Ya. Jadi praktiknya setiap rakaat 2 kali. Dan sebab itulah hayatilah pernyataan ini. Hayatilah persembahan kehambaan yang paling hampir dengan Tuhan ini sebagaimana sebutan Nabi. Maka ketika sujud, bawalah hati bersama untuk tadarru', ya, merendah
menghampir kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat, mohon selamat, redha daripada murkanya. Ya, engkaulah Tuhan yang maha sempurna dalam hati betul, yang maha tinggi, sedangkan aku ni maha rendah, maha hina. Nah begitu. Ya, begitu sepatutnya kita. Kan kita sebut subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku yang maha tinggi, maha agung ketika sujud. Ya, dan dalam praktiknya pula kita menyembamkan kepala, dan itulah jepat yang paling tinggi yang kita ada. Tapi kita sembamkan bahawa penyataan apa? Merendah diri, menghina diri, tazallul kepada Allah Subhanahu wa taala dan membesarkan ta'zim Allah Subhanahu wa taala. Aku hanya hamba-Mu yang hina dina dan wajib taat kepada-Mu ya Allah. Begitulah pernyataan yang kita nyatakan dalam sujud. Sebab tu sebutannya, bacaannya kena di hati. Okey, itu feel ya. Jadi perbuatan tu bukan kosong, tanpa makna, tapi maknanya terlalu besar, dan ia memang satu persembahan yang terlalu besar dan Allah sangat suka. Sebab itulah Rasulullah kata, waktu yang paling hampir seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika mana dia sujud, maka banyakkanlah memohon, meminta ketika itu. Jadi jangan tak ada rasa, jangan tak ada feel, jangan tak ada bawaan apa-apa ketika mana kita menyatakan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhan maksudnya maha suci, Rabbi Tuhanku. Subhana Rabbi, yang maha suci Tuhanku, al-a'la yang maha tinggi, maha agung, wa bihamdi dengan kepujian untuknya. Dengan pujian untuk Allah Subhanahu. Sebagai maha tinggi, maha agung, walaupun tinggi dia sudi mendekat. Ya. Walaupun Allah maha agung, maha tinggi, tapi Allah Subhanahu wa taala turun setiap malam, berbaki 2/3 malam yang terakhir, dan bertanya, mana orang yang nak meminta, aku nak beri. Mana orang yang nak mohon ampunan, aku nak beri ampunan. Mana orang yang ada hajat, aku nak beri perkenan. Subhanallah. Ini Tuhan yang maha tinggi. Manusia yang tinggi, bila mana darjat tinggi kan tak sempat nak tengok kita dah. Yelah, dia dah tinggi, jawatan dia dah besar, dah tinggi, dia jadi orang tinggi. Ya. Tapi Allah yang maha tinggi ni tetap, bila hamba-Nya bertanya, meminta, merayu padanya, dia kata, fa inni qarib idza sa'alaka 'ibadi 'anni, bila hamba aku bertanya, meminta kepadaku, katakan Muhammad, aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, dan terus memberi perkenan pada orang yang berdoa apabila dia berdoa. Fal yastajibu li, maka mohonlah perkenan kepada aku. Wal yu'minu bi, yakinlah pada aku. La'allahum yarshudun, supaya mereka jadi orang bijaksana, terpandu hidupnya. Begitulah kita. Kemalang sungguhlah. Sujud yang merupakan waktu paling hampir kita dengan Tuhan, kita tak rasa. Kita tak rasa ini persembahan seorang hamba yang hina, dina, menghadap, menyembah, menyembamkan, sujud wajahnya kepada Tuhan yang maha agung lagi maha sempurna. Dan hayati bacaan itu, subhana rabbi, maha suci Tuhanku, al-a'la yang maha agung, maha tinggi, wa bihamdi, dan pujian segalanya untuknya. Itu dia. Ya, ringkas bicaranya tapi penghayatannya dalam. Ya, Rasulullah SAW suka berlama-lama ketika sujud. Ya, jadi ketika kita mengerjakan solat secara bersendirian, solat malam, solat sunat, solat duha mungkin, kalau ada masa, ya sujudlah lebih lama. Untuk kita dapat khasiat sujud yang pernah kita ceritakan dahulu, di samping ketenangan, ya, keakraban kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ada rupanya bicara sains, penemuan sains menentukan bahawa orang yang sujud ni sebenarnya dia sedang mengalirkan darah ke seluruh sel-sel dalam otaknya. Ya, sebab tu sujud para ulama dahulu lama dan banyak, lalu mereka semakin cerdas dan bijak kerana diberikan dos yang cukup khasiat kepada otak-otaknya, mindanya jadi begitu aktif, proaktif, kreatif. Ya, sebab tu banyak menghafal, kuat beramal, ya, banyak penemuan-penemuan yang mereka laksanakan, pemikir-pemikir yang hebat. Dibanyakkan sujud, tuan-tuan, dan sujud penuh rasa kehambaan. Moga-moga kita dapat kebaikan dunia dan di akhirat. Itu saja cerita sujud. Okey. Seterusnya, perkara yang ke-8 berkenaan dengan penghayatan solat adalah duduk di antara dua sujud. Duduk
di antara dua sujud. Ya, sebab sujud dua kali, pemisahnya adalah duduk ini. Merupakan duduk bersimpuh di hadapan Allah. Dan jadi faham ya, duduk tu bukan duduk saja, tapi perasan tak? Cuba amati kedudukan kita dengan duduk yang dua lutut itu selari. Walaupun tapak kaki kiri itu jadi lampik kepada punggung kita dan kaki kanan kita jari-jarinya ya dipasakkan atau dilepaskan bagi orang yang tak mampu masakkannya. Tapi duduk begitu kan dituntut agar jari jemari kita separas dengan lutut. Ya. Cuba tuan-tuan bayangkan, kedudukan tu biasa kita nampak kat mana? Kalau siapa biasa tengok cerita Maharaja Jepun, ya, puteri-puterinya, gisha-gishanya selalu duduk simpuh macam tu. Duduk begitu perasaannya penuh hormat sebenarnya. Penuh hormat, membesarkan yang dihadapan. Dan kerana itulah, ya, duduk tu perasaannya begitu. Duduk itu bukan menghadap Maharaja, tapi Maha Segala Raja, iaitu Allah Azza wa Jalla yang kita sembah. Maka tolonglah pastikan, ya, sebelum kita membawa rasa, betulkan posisi duduk kita. Duduk di hadapan yang maha besar ini. Sebab tu dicadangkan antara sunatnya adalah merapatkan jari jemari kita, ya, semuanya, dan kemudian betulkan posisi jari jemari kita dengan kepala lutut kita sama. Di hujungnya sama tuan-tuan gitu. Ini kata kepala lutut, ya, sama gitulah. Tak mau terlebih, tak mau ngam-ngam gitu. Jadi dia cantik, ya, rapat gitu dan sama. Bawah ni bukan penumbuk saya saja tunjuk, ya, ni ganti kepada lutut. Sekarang saya nak angkat kepala lutut saya, nampak huduh benar pandangan dari kacamata jiran-jiran tetangga. Itu, ya, sekadar kiasan, ya. Jadi kepala lutut kita di bawah ni tolong selarikan, jangan letak begini, ya, jangan letak dekat kita punya paha atas perut. Sebab apa? Kalau kita buat begini, artinya rapatkan dan kemudian kita selarikan dengan kepala lutut kita dan amati benda itu, rasai benda itu, kita akan merasa bahawa duduk ini berbeza dengan duduk-duduk biasa waktu kita bersantai-santai di luar solat. Okey? Kalau kita buat duduk ni dengan begini, artinya merapatkan jari, menyamakan hujung jari dengan kepala lutut, dan kemudian kita terus tunduk mandang tempat sujud, kita akan rasa bahawa duduk ini bukan duduk saja, tapi duduk ibadah menghadap yang Maha Esa, Maha Perkasa. Dan inilah solat, inilah penghayatan. Sebab tu dia berbeza. Tolong bezakan duduk solat kita dengan duduk di luar solat. Walaupun kita memang sopan gitulah. Apatah lagi yang memang tak sopan, terkangkang, kiak selalu tu kan. Jadi duduk gini adalah duduk bersimpuh di hadapan Allah dengan penuh sopan, santun dan adab. Itulah duduk yang melambangkan didikan akhlak yang mulia. Ya. Sebab tu duduk hamba, saya ingat saya tok guru kita duduk, dia tak jarang duduk bersila bila mana di ruang solat. Dia akan duduk bersimpuh, sama ada duduknya adalah duduk tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Begitu duduk. Ya, sama ada duduknya tahiyat awal atau tahiyat akhir. Subhanallah. Sebab apa? Itulah duduk ibadah. Duduk selainnya tak duduk ibadah ke? Ya, ialah adalah ibadah kepada hamba. Itulah duduk paling tepat. Sebab duduk bersila ni duduk raja. Duduk orang besar-besar. Tapi duduk panglima, orang Melayu kan, makan duduk sila. Begitulah. Tapi sebenarnya, itulah saya bawa penjiwaan, kenapa duduk solat tak ada duduk sila, itu nak ceritanya. Supaya duduk ni, duduk simpul ni, duduk yang paling sopan, melambangkan kerendahan, menghina diri orang yang datang menghadap. Maka kekalkan duduk begitu, ya, dalam keadaan penuh rasa dan kesopanan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu, di luar sembahyang nanti, janganlah berubah sikap menjadi biadab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita dah datang menghadap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika duduk antara dua sujud, hendaklah memahami benar doa-doa yang kita bacakan. Yang selalu saya sebut sebagai petikan-petikan untuk bawa rasa, ya, kita berhadap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kita sebut, Rabbighfirli, kan? Warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fa'ni. Pertama sekali sebab rukun ini adalah rukun fi'li, perbuatannya. Jadi perbuatannya itu kena disempurnakan dengan rasa apa tadi? Duduk, bersimpuh, penuh sopan, penuh menghadap Allah, menghina diri, tunduk, tertib duduknya, dan kemudian, ya, sedar bahawa Allah mengawasi kita, melihat kepada kita. Jangan lalai, jangan leka. Ya, Rasulullah pernah pesan, "Udu Allah wa antum muqinuna bil ijabah." Berdoalah pada Allah dalam keadaan kamu yakin tentang ijabahnya, ya, pengkabulan doa kamu itu.
wa'lamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Ya, kerana sesungguhnya ketahuilah olehmu sekalian hamba Allah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperkenankan doa yang datang dari hati yang lalai dan leka. Kita kan, sebab tu doa kita tak makbul. Ya, sebab tu doa kita tak makbul. Perasan tak? Buktinya lalai dan leka kita apa? Rasulullah kata, ya, doalah dan kadang kamu percaya bahawa Allah boleh memperkenankan doa kamu. Dan ketahuilah, tapi Allah tu dia tak akan perkenalkan doa daripada hati yang lalai dan leka. Mana tidak lekanya, faham pun tidak apa yang kita minta. Leka lah tu. Ya, leka sangat, lalai sangat. Rabbi fili pun tak tahu, warhamni pun tak tahu, wajburni lagi tak tahu, warfa'ni apa benda tu. Ya, warzuqni macam pernah dengar. Rezeki kot. Wahdini. Maksudnya ihdina siratal mustaqim, hidayah. Okay. Wa'afini wa'fu anni. Ini semua doa-doa ya yang 8 benda kita minta pada Allah Subhanahu wa taala setiap rakaat. Tapi kenapa masih tak terkabul, tak tercapai, tak kita dapat? Sebabnya satu, kita tak pernah kisah pun apa maksud doa ini. Kita tak pernah hayati pun apa yang kita minta saban hari. Subhanallah, malangnya kita. Jadi tak boleh dah. Ya, bermula hari ini kita duduk antara dua sujud ini, kita duduk dengan penuh rasa kehambaan menghadap Tuhan dengan penuh sopan, lalu nyatakan permintaan dengan sepenuh harapan dan yakin bahawa Allah pasti boleh memberi perkenan. Pantun tu 4 kerat, 8 kerat rasa tu. Yakinlah bahawa Allah Subhanahu wa taala mampu beri perkenan apabila kita memohon pada Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hati dan pengharapan, dengan duduk antara dua sujud yang penuh dengan kesopanan dan rasa kehambaan. Insya-Allah Allah pasti memperkenankan. Berdoanya Rabbi firli, ya Allah ampunkan aku. Ya Allah ampunkan aku. Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, kakak-kakak, ucapan ni kena dibawa dengan penuh rasa sebab kawan-kawan kita yang kat kubur tu nak sebut benda ni tapi Allah dah tak bagi. Tak ada peluang dah. Mereka nak minta Rabbi firli, ya Allah ampunkanlah aku ya Allah. Yang mana setiap dosa yang tak terampun, dia kena dibakar dengan api neraka, barulah selesai cerita ni. Wal'iyadu billah. Maka tolonglah sebut dengan penuh rasa, penuh harap. Rabbi firli. Kalau boleh sebut berhenti satu persatu, bukan baca Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani, no. Tanpa faham pun seketul-seketul. Doa ni terlalu mahal. Rabbil firli ni terlalu mahal. Apa lagi yang lebih indah bila mana kita masuk dalam kubur, bangkit di akhirat, Allah kata, aku ampunkan kau. Allahu Akbar. So, untuk tidak berdosa sebagai manusia mustahil agaknya. Untuk tidak berdosa hidup di dunia ini dan senyum pergi akhirat sebab alhamdulillah saya tak terlibat dengan sebarang dosa. Saya tak terpalit dengan sebarang dosa dan noda maksiat dan kemungkaran. Ya. Hidup saya penuh syarat dengan ibadah dan pahala. Susah. Realiti susah. Dan tak tahulah kalau tuan-tuan dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala memang tak ada buat dosa, alhamdulillah. Tapi sebagai manusia di ranking biasa dan saya mewakili mereka, saya rasa kita perlu menyebut Rabbi firli dengan penuh rasa harap agar Allah sudi ampunkan dosa-dosa kita. Rabbi firli, ampunkan aku. Inilah ucapan mulut yang sangat kita harapkan memberi kesan dalam jiwa kita. Apa lagi yang lebih indah daripada kita nyatakan, ya Allah ampunkan aku. Ya Allah ampunkan. Ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Ya, kalau engkau tak ampunkan kami, apa jadi? Dan aku ya, kita hayati. Rabbi firli, ya Allah ampunkan aku. Warhamni, kasihani aku ya Allah. Sayangi aku, kasihi aku ya Allah. Sebab apa? Kita berhak, sebab kita hamba Allah. Kita berhak sebab kita cuba mendekat pada Allah. Sebab kita dah buat benda-benda yang boleh mendatangkan rahmat. Maka mohon agar benda tu dapat, ya, dan maafkanlah kekurangan kita. Yang ketiga yang kita kata wajburni, ya.
tampunglah kekuranganku. Wajburni, saya dah cerita dua maksud. Pertama maksudnya al-jabirah, tampung. Ya, mau luka dia pakai tampal. Itu. Artinya kita ni banyak cacat cela, lalu Allah wajburni. Ya. Allah beri kita jadi nampak okey walaupun banyak benda tak okey. Macam saya ialah banyak kelemahan, banyak kekurangan, banyak kesilapan, tapi Allah ujburni, ya, Allah letak jabirah pada saya, maka orang nampak saya elok je. Alhamdulillah. Ini juga maksudnya wasturni, lindungi. Ada juga maksudnya tampung kekurangan aku, tu maksudnya pertingkat. Dan ada juga ijburni, maksudnya juga dengan ajbirni, iaitu gagahi aku, push aku akan jadi kuat untuk jadi hamba Allah. Itu lagi hebat maksudnya lah. Ya, kan kita ni kadang-kadang malas, kan, nak sembahyang sunat malas, tapi bila Allah ujburni, maksudnya gagahi aku, paksa aku akan kita. Yalah, kalau nak harap datang manis beribadah baru kita nak buat, tak dapat. Kan kali pertama bersedekah RM2 gigil tangan, tapi alhamdulillah hari ni dah jadi amalan, masuk masjid, masuk surau, letaklah duit RM1 2. Itu hebatlah tu. Ya, pandai sembahyang qabliyah ba'diyah, lepas sembahyang fardu, Allah. Ini semua adalah hasil daripada doa wajburni, gagahi aku ya Allah untuk jadi hamba-Mu. Sampai bila kita nak jadi orang yang lari tak nak sembahyang sunat lepas sembahyang fardu? Dan kawan-kawan lain semua buat. Dan kita sibuk apa kita? Kerja kita macam ni lah. Ya. Sedangkan kematian mungkin minggu lagi satu. Tak minggu ni, minggu depan lagi satu. Allah, bekal apa yang nak kita bawa? Kalau kita tak ujburni ya Allah, paksa aku untuk buat baik. Kuatkan aku untuk tingkatkan amalan. Begitu maksud ujburni. Warfa'ni, angkat darjat aku. Darjat kehambaan. Ya, darjat kehambaan, bukan darjat pangkat di dunia ni. Nah, itu mungkin jadi alat je. Kalaulah benda tu sesuai dengan ujbur warfa'ni yang kita harapkan ni, okey, bersama dengan pangkat kedudukan di dunia, kita makin dekat dengan Allah, makin merahmati manusia lain. Alhamdulillah. Itu termasuk dalam doa warfa'ni, angkat darjat. Yalah, orang jadi orang hebat, dan bersama dengan kehebatan yang didapat tu di dunia, dengan pangkat dia, dengan kemewahan harta yang Allah beri pada dia, dia makin merahmati insan lain. Banyak memberi, banyak membantu, merahmati, memaafkan, kurniakan. Ini satu kehebatan darjat yang Allah beri pada dia. Maka ini terangkum dalam maksud warfa'ni. Kita pula yang tak ada apa sangat ni, cukup kalau Allah angkat darjat kita, makin sabar, makin redha, makin sudi memaafkan orang lain, ya, simpati pada orang lain, walaupun kita tak punya banyak ruang untuk membantu. Ini juga peningkatan darjat. Sebab Allah janji irhamu man fil ardh. Hadis itu bermula dengan ar-rahimun, orang-orang yang penyayang. Itu kata Rasulullah, yarhamuhumur rahman. Tuhan yang bersifat rahman itu menyayangi mereka. Maka kata Rasulullah, irhamu man fil ardh. Sayangilah yang kat dunia ni. Yarhamukum man fis sama. Nanti akan menyayangi kamu dia yang kat langit sana. Allahu akbar. Kita kena menyayangi manusia. Dan itulah peningkatan darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Man la yarham la yurham, kata Rasulullah. Siapa yang tak reti nak sayang orang, Allah tak sayang dia. Seterusnya yang kelima, warzuqni, beri aku rezeki ya Allah, rezekikan aku, kurniakan aku rezeki ya Allah. Ya. Rezeki ini apa, kalau di skop fizikalnya apa yang kita makan, yang kita pakai, itulah rezeki. Ya. Tapi rezeki yang lebih besar adalah rezeki yang bentuk rohani, yang hati yang baik, hati yang tenang, hati yang cenderung kepada amal dan kebaikan, hati yang boleh membenci kemaksiatan dan kemungkaran. Itu rezeki-rezeki iman yang sangat hebat. Ya. Allah pun sebut orang-orang yang dapat iman ini sebagai nikmat kurniaan Allah, alladzina an'amta alaihim. Ya, orang-orang yang kau kurniakan nikmat ke atas mereka. An'amta maksudnya kau kurniakan nikmat. Jadi kita harap biarlah sempurna, elok, ya, rezeki fizikal kita, makan minum kita cukup, dengan sekira-kira kita tak perlulah merengek, berhutang, meminta, menyusahkan orang insan-insan lain yang rimas dengan, ya, gangguan kita. Cukup begitu pun dah indah. Itu masuk rezeki.
Dan apatah lagi kita sangat perlukan rezeki-rezeki rohani yang berbentuk keimanan agar bersama senang kita bersyukur, bersama susah payah kita boleh bersabar dan redha. Begitu. Begitu sepatutnya kehidupan kita. Seterusnya, wahdini, beri aku petunjuk. Hidayah. Hidayah ni maksudnya petunjuk. Tunjuk ni maksudnya penunjuk. Tunjuk nampak. Tunjuk ni bagi nampak. Petunjuk ni bagi nampak. Nampak. Oh, itu rupanya. Oh, sini patutnya. Oh, ke sana laluannya. Tu petunjuk. Ya. Petunjuk ini pemula kepada laluan yang betul. Signboard. Petunjuk Ya. Oh, 30 kilometer lagi. Kita pun dah andai merancang sebanyak benda. Oh, belah kanan, belah kiri. Itu petunjuk. Tapi bersama petunjuk kita perlukan satu benda lagi, iaitu taufik, pimpinan agar dapat orang bawa kita pulang. Sebab tu berangkai taufik dan hidayah. Taufik mulanya dan hidayah mulanya, ya, tetapi pimpinan lanjutannya dengan Allah Subhanahu. Taufik artinya pimpinan, ya. Hidayah artinya petunjuk. Wa'afini. Ini pun selalu saya bahaskan. Ya, seterusnya kita minta afiatkan aku ya Allah. Tadi minta tunjukkan aku ya Allah. Hidayahmu, ya, afiatkan aku, artinya beri aku kesihatan untuk aku berbuat ketaatan. Sihat dan taat, itulah dia afiat. Ya. Ini pun dah pernah kita bahaskan dulu dalam doa kunut. Ya, sebelum ni dalam doa-doa ni pun kita dah bahaskan. Ini sebagai penghayatannya lagi. Supaya kita sedar dan tahu apa yang kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita minta itu sepenuh jiwa, raga, penuh rasa, bukan kosong. Hanya pernyataan dusta. Wa'afini wa'afu anni. Yang terakhirnya kita minta agar Allah maafkan kita. Ya, maaf, wa'afu anni, ada perkataan af. Ya, afuun. Afuun ni maknanya maafkanlah, ampunkanlah. Ya, Fili kita kata ampunkan aku. Ya, maka wa'afu anni kita kata maafkan aku. Dalam bahasa Melayu, di sudut perasaannya ampun ni lebih besar daripada maafkan, kan? Tapi sebab dah biasa begitu kita sebut. Ya, tapi dalam bahasa Arab, ighfir dengan afi ini besar afi. Ghafur, maghfirah dengan afu besar lagi afu. Ya, artinya di antara Rabbi fili dengan wa'fu anni itu lagi hebat. Sebab ceritanya begini. Ya, ceritanya begini tuan-tuan. Yang maghfirah ni dia merupakan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ampunan Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan pemadaman dosa itu dipadamkan. Ya, artinya tidak ditimbang nanti di akhirat. Tapi afu ni, wa'fu anni ni, dia cerita hikayat, riwayat dosa ni pun dah tak ada. Itu hebatnya. Ya, sebab tu bulan Ramadan begini minta Allahumma innaka afuun, bukan ghafur, kita tak sebut ghafur. Walaupun maksudnya lebih kurang sama, tapi afu ni maksudnya cerita dosa kita tak ada. Sekira-kira ke akhirat nanti kalau kita bangkit, ya, kalau orang dapat maghfirah, ya, Allah akan tayangkan juga cerita dia buat dosa. Tapi kemudiannya Allah cerita bahawa Allah ampunkan. Tapi kalau orang dapat afu Allah ni, cerita dia buat dosa pun tak ada langsung dah. Begitu. Dia padam terus dosa. Ya, diampunkan maksudnya Allah maafkan. Ya, Allah tak ambil kira. Tapi ceritanya masih ada. Tapi kalau wa'fu anni, cerita dosa tu macam dah tak ada. Ya, malaikat pun dah tak ingat, tak tahu apa benda yang berlaku sebenarnya. Artinya dalam slide tayangan hikayat cerita kita besok di akhirat, siapa yang dapat afu Allah, cerita perlakuan dosa dia pun tak ada ditayangkan lagi. Maka ya, tentu kita banyak sangat menginginkan agar dosa-dosa yang kita yang dulu tak payahlah ditayangkan semula, tak payahlah dipamerkan semula. Malu kita dengan Allah, malu kita dengan adik-beradik, dengan saudara mara, dengan ibu ayah kita, dengan rakan-rakan kita. Kita harap sangat Allah sudi memberi afunya kepada kita. Afuun, ya, keampunan, ya, keampunan dosa yang menunjukkan kita ni akan dipadam cerita-cerita dosa yang kita lakukan. Hebat, ya, ini kehebatan. Dalam doa-doa tersebut, ya, kita mengharapkan keampunan, kemaafan terhadap dosa dan kesilapan, ya, memperoleh rahmat, ya,
dan islah daripadanya. Itu tadi wajburni, agar Allah gagahi kita untuk terus jadi hambanya, ya, peningkatan darjat sebagai hambanya, limpahan rezeki kurniaannya, petunjuk hidayah dan nikmat kesihatan daripadanya. Termakbulnya doa tersebut merupakan satu tuah besar dan satu kebahagiaan akaki yang tidak ternilai harganya. Jadi doa ini merupakan doa kehidupan, ya, dunia kita, keberkatan dan kelangsungan hidup kita yang sempurna. Jadi doa sungguh-sungguh, duduk bersimpuh, walaupun doa ini doa yang tetap kedudukannya pada rukun pendek, tak boleh dipanjangkan. Sekira-kira duduk antara dua sujud ni tak boleh dipanjangkan sehingga sampai pada peringkat sama macam duduk tahiyat, tak boleh. Siapa buat begitu menyebabkan apa yang dilakukan itu jadi terbatal. Jadi dia rukun pendek, maka tak boleh panjangkan lagi, tak boleh tambah-tambah doa lain lagi. Ini saja doanya. Tapi cukup dengan doa yang memohon 8 perkara ini, kita sebut satu persatu dan kita hayati butiran-butirannya. Rabbighfirli, ya Allah ampunkan aku, warhamni, kasihani, rahmati aku ya Allah. Wajburni, gagahi aku, tampung kekurangan aku ya Allah. Warfa'ni, angkat darjat aku di sisimu sebagai hamba-Mu ya Allah. Warzuqni, yang kurniakan yang rezeki yang baik-baik, yang rohani dan jasmani untuk aku ya Allah. Wahdini, beri aku petunjuk agar nampak kebenaran dan benda-benda yang wajar aku lakukan dalam kehidupan dunia sementara. Wa'afini, beri aku keafiatan yang sehat dalam melakukan ketaatan padamu. Wa'afani, dan pada cerita dosa-dosa aku ya Allah. Begitulah. Jadi ini doa yang menyebabkan nanti kita lahir lepas sembahyang jadi manusia-manusia yang bersakhsiah baik. Ialah wajibun ni. Warhamni, Allah rahmati kita, maknanya Allah pimpin kita untuk melakukan benda-benda betul, benda-benda baik. Wahdini, Allah nampakkan kita benda betul. Ya, orang marah kita, tapi orang dapat hidayah macam mana? Dia akan sabar dan tenang, senyum memaafkan orang itu. Itu hidayah. Senang nak buat tu. Kalau tak ada petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itulah, cuba terus menghayati doa ini. Dan sepatutnya kita dapat dah benda-benda ni. Sebab Rasulullah kata, ya, berdoalah dengan penuh keyakinan bahawa doa kamu akan diperkenan. Tapi ingat, kata Rasulullah, doa tak akan diperkenan dari hati yang lalai dan leka. Jadi jangan sebut benda yang tak rasa. Jangan nyatakan apa yang kita tak faham apa-apa. Tapi hayati semua benda yang kita sebut dalam solat, khususnya doa-doa yang sebegini hebat. Moga-moga kita dapat, ya, apa yang sepatutnya kita dapat. Ya, orang-orang yang begini, berdoa ini sepatutnya menjadikan kita seorang yang baik, orang yang saleh, unggul, bersih, tenang, sihat jasmani, rohani, ya, sentiasa bertambah baik dalam kehidupan hari demi hari. Doa semasa duduk antara sujud ini dimulakan dengan mohon ampun, disudahi dengan mohon maaf, sedangkan kedua-duanya maksud sama saja. Hal ini adalah kerana menunjukkan betapa pentingnya dapat ampunan dan kemaafan dari Allah Subhanahu wa taala. Rabbighfirli, di hujungnya wa'fu anni. Ya, artinya bila mana kita dapat maghfirah, dapat afu Allah, semua yang lain terangkumlah dalam kehidupan kita. Subhanallah. Ingat, ya, Rasulullah pesan, sudah pun saya dah sebut, Allahu arham bi'abdihi al-mu'min minal walidati syaqiqati biwaladiha. Sesungguhnya, ya, Allah terlebih mengasihi, ya, lallahi arhamu bi'abdihi. Sungguh pasti Allah lebih mengasihi hamba-Nya, lebih daripada kasih seorang ibu kepada anak kandungnya sendiri. Jadi begitulah kasih Allah Subhanahu wa taala pada kita. Hargailah kasih Allah Subhanahu wa taala yang indah, yang hebat ini untuk kita nikmati dalam kehidupan dunia yang sementara. Sebab ternyata kita ini perlukan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan inayahnya, bantuan Allah Subhanahu wa taala, kita akan melayani kehidupan ini dengan penuh kesempurnaan, dengan perwatakan kehambaan yang Allah Subhanahu wa taala mahukan dari kita. Jadi hayati, ya, saya akan terus berada di sini, iaitu mengajak tuan-tuan menghayati Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'afani. 8 benda ini. Tak boleh dah. Tak boleh apa, Ustaz? Tak boleh dah sembahyang tapi tak faham doa ini. Doa ini terlalu hebat. Dan punca kita tak dapat doa ini sebab kita tak faham pun. Tadi Rasulullah kata begitu. Jadi tolong faham. Rabbighfirli apa, warhamni apa, wajburni apa, warfa'ni apa, dia dah sebut dah semua. Ya, wahdini wa'afini wa'afani.
dan dapat rahmat Allah. Kerana kasihan belas dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya, kita dikurniakan ya akal, fikiran dan jiwa yang cenderung dengan kebaikan. Itu yang saya cakap. Ya, bila mana kita dapat warhamni, rahmat Allah, orang dapat rahmat Allah ni, ya, dua suluhan yang mudah, kita cenderung buat baik dan kita terhalang buat jahat. Kan hebat tu. Bayangkan tuan-tuan, kalau hidup kita ni nak buat baik senang, nak buat jahat terhalang. Allahu Akbar. Ada syurga lagi tu. Itulah petanda besar rahmat Allah, dan itulah yang kita tagih dari Allah, rahamni warhamni warhamni warhamni. Tapi kenapa tak dapat? Rahamni pun tak masuk. Tak faham. Jadi itu masalahnya. Dan hayati sungguh-sungguh supaya kita dapat. Ya. Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, bila dah ada rahmat Allah, insya-Allah kita selesa. Jadi hamba-Nya tak selera buat dosa, kan hebat. Tak selera nak buat dosa. Ya. Tapi rasa manis dalam melakukan ketaatan, sembahyang seronok, majlis Quran seronok, datang kelas gini seronok. Ada ni yang seronok datang kuliah. Kan, sebab tu masih ada lagi walaupun tak ramai dah. Dan tuan-tuan lah orangnya. Kena syukuri. Ada orang menanti-nanti bila nak kuliah lagi ni, bila nak kuliah lagi, nak dapat panduan. Itu rahmat Allah. Ya. Dan bukan semua orang dapat, dan dia bukan boleh dilakukan sebab dia bermodal dengan masa dan juga usia kita. Sebab tu benda ni bukan lakonan. Dia merupakan satu anugerah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu kita pertahankan. Jadi ibadah yang kita lakukan pun juga kadang-kadang kosong, ya, kadang-kadang datang rasanya. Jadi kita cuba dan kita percaya dengan usaha-usaha begini kita dah berada di jalan Allah. Itu yang Allah kata, innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tak akan ubah, ya, keadaan satu kaum. Apa keadaan dia, apa yang ada pada diri dia. Artinya dulu tak faham semayang, biar je. Tiba-tiba faham, tak boleh. Ya. Tapi Allah kata, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehinggalah mereka merubah apa yang ada dalam diri mereka. Dulu tak faham wajib ni, sekarang dah faham. Oh, wajib ni maksudnya tampung kekurangan aku supaya aku ni boleh jadi hamba Engkau, ya Allah. Dulu malas, sekarang rajin ibadah. Minta begitu. Ataupun banyak cacat celah aku, tapi Engkau tutup, ya Allah, supaya aku selesa untuk jadi hamba Engkau. Jadi dua rasa ni perlu dikekalkan. Dan bila mana kita berubah, kita akan bertambah baik. Sebab apa? Kita yang berubah. Allah tak berubah sendiri. Dia mana ada orang tiba-tiba tidur, bangun tidur, alhamdulillah. Saya tak belajar apa-apa pun. Tapi sekarang semayang saya khusyuk. Saya faham semua maksud semayang saya. Tak mungkin. Ya. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahu min dunihi min wal. Dan apabila Allah mahu menimpakan keburukan atas satu kaum disebabkan kesalahan mereka, maka tiada siapa pun dapat menolaknya. Tapi kalau Allah mahu kita biar kita bodoh sampai mati tak erti semayang khusyuk, begitulah. Ini satu bencana. Sebabkan tanpa usaha kita ke arah kebaikan, ya, maka bila kekal begitu, Allah dah seal kita begitu, tak ada siapa boleh menolak takdir itu. Dan tak ada siapa pun boleh membela kita untuk melepaskan diri kita daripada belenggu kejahilan, murka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi betul, ya, apa yang kita buat hari ini, kita merubah diri kita ke arah kebaikan. Dan apa lagi yang lebih baik daripada menghadap Allah dengan penuh rasa penghayatan, kekhusyukan. Apa lagi? Tuan-tuan, puan-puan, apa lagi yang lebih hebat daripada kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dengan sepenuh rasa? Ya, menyanyi bukan main hebat feel-nya. Ya, tapi mengucap zikir, solat tanpa rasa, tanpa faham. Sampai bila kita nak lakukan? Ya, sampai bila kita nak sembahyang tanpa penghayatan? Tak wajar. Ini satu benda yang tak boleh kita biarkan berlangsung terus dalam hidup kita. Kena terus berusaha dan percaya innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak ubah nasib kita, melainkan kita sendiri kena ubah. Ya, kita ubah. Kita ubah, ya, cara kita beribadah. Kita ubah cara duduk tayat awal kita menghadap Allah. Kita ubah cara duduk antara dosa kita menghadap Allah. Kita ubah yang dulu kita sebut kosong, bohong, tak ada faham langsung. Hari ini kita penuh penghayatan. Rabbi firli, ya Allah ampunkan aku, warhamni, kesiankan aku, wajburni, ya, tampung kekurangan aku, ya Allah, gagahi aku, ya Allah, push aku untuk jadi hamba Engkau, ya Allah. Begitu. Warfa'ni, angkat darjat aku, warzuqni, kurniakan rezeki yang baik untuk aku. Wahdini, beri aku petunjuk. Wa'afini, beri aku afiat untuk sehat dan kuat melakukan taat. Wa'afu anni, padam semua dosa, cerita dosa-dosa aku, ya Allah.
Jadi kesimpulannya boleh kita katakan, tugas dan kewajipan kita sebagai hamba adalah berusaha, ya, apatah lagi usaha-usaha kehambaan yang ini merupakan satu kemuliaan yang Allah berikan dalam hati kita. Kemudian penentuan menjadikan hasil usaha itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Andai kata kita dah usaha pejam-pejam mata, hafal semua bacaan, hayati semua, ya, tapi tak dapat juga khusyuk, kita pulangkan pada Allah. Allah suruh kita berusaha terus, dan pahala berusaha itulah rupanya, ya, pahala berusaha itulah rupanya yang Allah nak. Dan jangan bimbang, setiap kepayahan yang kita lalui itu semua pahala bukan tak dikira. Jangan kata penat dah aku usaha macam-macam tapi tak khusyuk solat. No. Tak ada benda yang Allah tak kira dalam dunia ni. Ya. Ingat, walladzina jahadu fina, Allah kata siapa yang bermujahadah di jalan kami, dan dia nahum subulana. Janji Allah pasti Allah bagi jalan. Allah akan tunjuk. Ni janji Allah. Jadi usaha tambah-tambah. Mungkin tak sampai tahapnya untuk Allah berikan pada kita. Innallaha la ma'al muhsinin. Tapi yang pentingnya Allah kata siapa yang dah bermula di jalan Allah, Allah dah bersama dengan dia. Ya, orang-orang yang membangunkan ihsan, melakukan kebaikan, innallaha ma'ahum. Sesungguhnya Allah Maha bersama mereka. Ya. Jadi dalam doa kita tadi antaranya kita kata, ya, warfa'ni, angkat darjat. Dan jangan lupa darjat ketinggian kita di sisi Allah adalah dengan iman dan ilmu. Ini yang sedang kita usahakan. Dalam perasaan atau tidak, tuan-tuan yang berdoa dalam solat, Allah dah programkan agar kita makin mulia, makin tinggi darjat di sisi Allah. Ini janji Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Ya, Allah angkat darjat orang-orang beriman, orang-orang yang paling hebat imannya dalam kalangan. Makin ingat syurga, makin takut neraka. Itu orang beriman lah. Makin tak buat dosa, makin berkira-kira bila mati aku nak bawa apa. Itu cerita orang beriman lah. Makin yakin bahawa keampunan Allah tu bersama dengan kita mengampunkan orang lain. Rahmat Allah bersama dengan bantu, ya, kurniaan, sedekah yang kita berikan pada orang lain. Iman, cuma cerita iman. Allah angkat darjat kita. Dan kemudian Allah janji lagi, walladzina utul ilma darajat, dan orang-orang yang Allah kurniakan pada mereka ilmu. Ya, kurnia ilmu ni maksudnya selepas kita berusaha, sebab Allah kata tadi kena usaha. Tak ada orang dapat ilmu gitu je. Kecuali Nabi dapat wahyu. Ya, darajat dengan beberapa darjat ketinggian. Jadi iman dan ilmu mengangkat darjat kita. Dan semua benda ni boleh kita usahakan di dunia. Kita hanya menerima status kedudukan kita besok di akhirat sana. Maka selagi boleh berusahalah, kenapa nak duduk diam? Ya, selagi masih boleh dengar kuliah di celah-celah bekerja macam ni, pasang je lah. Ya, kenapa nak rasa bersalah, rasa resah gelisah, sedangkan ini adalah semua ruang rahmat Allah. Begitulah. Kita kena terus berusaha di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon juga dalam doa ini, warzuqni, beri aku rezeki Allah. Jadi kita minta rezeki yang cukup, berkat, halal. Ya, dia mesti rezeki itu halal, baik, cukup dan berkat. Ya, bukan rezeki yang haram dan syubhat yang tiada keberkatan. Adapun rezeki yang halal, yang tidak halal, yang haram, ya, maka itu kita mohon agar Allah jauhkan dari kita, sebab kita percaya Nabi SAW sebut, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka neraka, api neraka itu lebih layak baginya. Wal'iyadu billah. Ya. Tapi Rasulullah pernah notis, ya, doa ini pelengkap watak kehambaan. Rezeki tetap kena diusahakan. Doa pelengkap watak kehambaan, sebab menentukan dapat atau tidak rezeki, banyak atau sedikit, itu Allah Azza wa Jalla. Maka kita gayakan watak hamba lepas berusaha meminta. Allah suka begitu. Itu sistem dia. Dia buat begitu. Ya, tapi tak boleh duduk saja berdoa. Rasulullah notis perkara ini. Ya, dan Rasulullah SAW juga beringat tentang bahawa kita ini akal wa tawakkal ala Allah. Bila seorang sahabat kata, ya Rasulullah, aku nak biarkan unta aku ni tak diikat, lalu tawakal, ataupun aku ikat dulu. Ya, kemudian baru aku bertawakal. Rasulullah kata, aqalha. Ya, aqilha, ikat ya. Ya, wa tawakkal ala Allah. Dan kemudian baru kamu bertawakal pada Allah. Sayyidina Umar juga pesan. Ya, Sayyidina Umar kan pernah sesah. Sekian banyak para sahabat dan para tabi'in yang melepak duduk kat Masjid Nabawi. Ya, kononnya sibuk beribadah walaupun waktu, ya, dah dini hari. Dini hari cuma siapa tengah hari. Lebih kurang begitulah.
Ya, dah pagi-pagi dah cerah dah, masih duduk berzikir ya, sampai tengah hari. Maka Rasulullah samping halau para sahabat yang duduk kat Masjid Nabawi tu, Sayyidina Umar kata, la ya qa'ud ahadukum ya, an talabir rizq wa yaqul Allahumma rzuqni Allahumma rzuqni Allahumma rzuqni. Janganlah seorang kamu pun duduk saja ya, dan tak mau keluar mencari rezeki. Tapi asyik berdoa je, ya Allah berikan aku rezeki, ya Allah rezekikan aku, rezeki, kurniakan rezeki kepada aku. Maka dia kata apa? Faqad alimtum. Sedangkan kamu tahu, anna sama'a la tumtiru dhahaban wala fiddah. Ya, langit tak pernah menurunkan hujan emas atau hujan perak. Faham tak maksudnya? Sayyidina Umar ni tak faham Al-Quran ke? Dia lah orang yang banyak cerita Al-Quran pun berkait dengan dia. Dia berinteraksi sangat dengan Al-Quran, dengan Nabi-Nya, dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi khalifah orang Islam yang kedua. Dia pesan pada semua para sahabat, jangan duduk saja minta keluar. Bawa lah Grab, dah Grab pun kaya sekarang ni. Grab Food, Panda Food. Ya, sehari boleh dapat 200-300 kadang-kadang. Lebih pun boleh. Kenapa? Kamu dia pesan, jangan minta, ya Allah beri aku rezeki. Sebab kamu semua tahu, ya, langit tak pernah menurunkan emas juga perak. Ya, maka doa-doa juga, bergerak juga. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak merubah nasib kita, melainkan kita sendiri berubah. Ya, tapi ketentuan tetap di tangan Allah. Itulah mutlaknya kudrah Allah Azza wa Jalla. Semasa duduk di antara dua sujud ini masih lagi dipohonkan hidayah dan sihat afiat, kerana keduanya merupakan aset yang sangat penting dalam kehidupan untuk menjamin kebahagiaan. Ialah kita duduk banyak pun kalau dah tak sihat, kita tak banyak boleh berbuat. Ya, kawan-kawan kita ya, tak sama tuan-tuan, sembahyang atas kursi dengan sembahyang orang yang sempurna berdiri dapat sujud, rukuk, sujud sampai ke bawah. Tak sama dah. Jadi semasa sehat, doa dah terus agar kesihatan ini dikurniakan kekal pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini merupakan aset yang sangat mahal. Kesihatan tak boleh dibeli, sebab 7 tahun pun mati, sakit. Ya, jadi dia merupakan mutlak kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hayati, fahami, ya, doa dalam duduk bersimpuh kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hendaklah disertakan dengan hati nurani yang betul-betul sedar dan mengharap pada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan penentu segala. Wabihi wallahu alam. Sampai di sini dulu, dan insya-Allah pada minggu hadapan kita sambung pula ya, tentang penghayatan bacaan doa tahiyat akhir, ya, bacaan tahiyat akhir dan apa-apa yang berkaitan dengannya. Ya, semoga hari ini kita dapat sesuatu yang boleh menambah seri ya, dan penghayatan dalam sembahyang kita. Semoga Allah rahmati kita, sayangi kita atas usaha-usaha yang kita buat. Usaha-usaha kehambaan ialah Allah boleh beri, tapi Allah suruh kita berusaha, kita berusaha. Kita belajar agar kita faham apa yang kita sebut dan kita minta pada dia dalam duduk simpuh kita. Ya Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Sampai di sini dulu. Terima kasih atas kesudian bersama. Share-share pada kawan-kawan kita. Moga-moga mereka juga dapat menghayati bacaan yang mereka selalu sebut pada Tuhan mereka. Kesian, ya, orang baca tapi tak dapat faham pun. Sedangkan banyak benda-benda dunia yang dia orang dah dapat. Tapi kenapa yang ini terlepas? Ya, mungkin belum direzekikan. Tapi kita sampaikan, ingat, sampai pada mereka dana pahalanya juga ya, terangkum sama untuk kita. Berliru anni walau ayat, kata Nabi, sampaikan dari aku walaupun sebaris ayat. Maaf, wabihi walam. Yang lafaz yang mulia saya tinggalkan tuan-tuan semua. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.